Okay, hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel Hisham Meru. Macam biasa lah. Okay, hari ni hari Minggu, saya turun kat ban. Saya memancing. Okay, hari ni ada hasil sekok. Okay, video tu dapat ambil, tapi kita tengok lah macam mana. Sama ada nampak tak nampak. Okay, rezeki hari ni sekok. Okay, saya sepadu jugalah. Okay, jom kita tengok kita saya punya video. Tengok dia punya size mega tak mega. Okay, kita layan intro dulu guys. Okay guys, try guys. Apa? Padu. Ui, jauh ya. Dia buat lari. Weh. Ui, jauhnya. Ui. Allah. Api belah kanan pun dah. Pungga. Sana ada rebah. Okay, dia dah main dekat, dia dah main dekat. Okay, relax dulu, layan. Tak berani lah buka lampu guys, takut suluh nanti dia lari pergi tengah lagi. Aduh. Tak apa, layan je lah. Kita tengah balik. Letih guys. Okay, dia namanya tepi lah. Kita ambil kiri dulu. Prepare. Ui, fly pada lah, fly pada lah. Lek. Tak boleh buka lampu, bahaya. Tengah dia, dia mengamuk. Lek. Sabar. Bila guys. Masih kek guys.
Padu guys. Wow. Besar guys. Okay guys, apa-apa pun juga kita buat hendak dulu, lebih selamat. Padu guys, padu. Wih, alhamdulillah dah buat darat pun kelupak lagi. Kelupak lagi buat ni. Oh, padu guys. Padu. Anggaran dalam 4 kilo lebih. Oh. Memang padu. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah. Oh, dia gaya kelopak ni, kelopak ni tu. Oh. Okay, macam biasa guys, kena ambil gambar dulu nak hantar kat bayu ni. Okey, berat saya tak timbang lagi. Nanti saya timbang, saya tunjuk gambar lah. Alhamdulillah. Rezeki pagi Sabtu 4 kilo lebih. 4 kilo lebih guys. 4 kilo lebih. Ini telan dalam. Semua juga tertimbang. Alhamdulillah 4 kilo lebih. 4 kilo lebih cakap. Okey, nanti kita timbang guys. Nanti kita timbang. Tapi anggaran dalam 4 kilo lebih. Okey. Letak dulu kat pokok ni guys. Boleh tadi tak betul ya. So, alhamdulillah guys. Lagi lesen saya cakap boleh dinaikkan di pagi hari. Tadi pukul 7. Pukul 7. Okay guys, oh, sipu saya Man Kumpau Datun bersama rakitnya. Okay, nanti dia punya tim sampai tu. Okay, dia pergi sana tu. Tengok tu pintu ayak.
pula. Potong steam, potong steam. Adik, tolong ambil gambar boleh adik? Allah. Ha? Tani ya. Tujuh. Eh, main lah sengah. Tak usah ya, tak sampai 15 minit. Lampu tenggelam. Cepat. Empat lebih ke tau. Ha? Tengok orang mengai, terjun ke apa tak? Ya, terjun ke orang mengai. Okay guys, rezeki hari ni saya cap 4.405 berjaya dinaikkan. Okay, sebutkan dalam tadi dalam pukul 7. Okay, main lah semua. Okay, alhamdulillah rezeki lah. Rezeki di pagi hari. Okay, nak mengam tak boleh ni nampak. Tak ada orang selalu terang lah. So, buat pun dah tak syok lah ni nak main. Okay, kita balik dulu. Nanti next kita repeat. Ya, okay, jom gerak dulu. Okay adik, masih adik. Adik, masih ya. Alright. Okay, kita balik dulu guys. Sekat 4.4 kilo. Berjaya dinaikkan. Alhamdulillah rezeki. Jom kita balik. We'll be right back.
Man, turun lah, Man. Dia turun awal lagi, dia kata dia nak kasut lu pada hamba. Dekat, wah. Ikan sekap. Tak kilo lebih. Okay, ni tim-tim kayak ni baru turun. Okay, tim-tim Mangkumpau. Okay, ni tim Mangkumpau dia turun kayak ni. Turun kayak. Jom cepat. Okay guys, ni tim Mangkumpau. Tim Mangkumpau dia baru turun. Arak dia pun. Man turun awal lagi dah. Okay, arak-arak dia pun bawa balik cakap mega. Weh, kat tengah tu sekap mega dah ha? Dengan ampun tengah-tengah. Okay. Minggu lepas mereka ada yang lucut. Okay, harap-harap minggu ni mereka gasak lah. Okay guys, macam biasa masuk dalam bonet. Nanti ada bahaya. Nanti ada bahaya nak beli. Kita cuai guys. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey guys. Macam biasa masuk dalam bonet. Nanti kita cuai. Alhamdulillah. Wow, penuh bonet tu. Penuh bonet guys. Oh, bonet macam-macam ada. Okay guys, thank you semua siapa yang dah view saya punya video. Okay, jangan lupa like, share dan subscribe saya punya channel. Okay, sehingga berjumpa di next video. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.